Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So this is a video recorded for ece551, which is in this video we will look at chapter 4 for sound. Okay, so chapter 4 is regarding sound. Okay, so overview of this chapter, we will look at the introduction to sound and multimedia system sound, digital audio, MIDI audio, and audio file format. Okay, so we will look at to introduction to sound. So what is sound? Okay, sound is something vibrate in the air. Okay, which produce wave of pressure. Okay, and then the wave will propagate into our ear. Okay, and our eardrum will translate this change or this vibration in the waveform as a sound. Okay, so sound ni adalah satu getaran pada udara, yang mana getaran tersebut akan kena kat kita punya gegendang telinga, dan gegendang telinga kita akan convert dalam bentuk electrical signal yang hantar ke kita punya otak to digest dia sebagai adalah bunyi. Okay, so vibration in the air create wave of pressure that are perceived as a sound. So ini adalah keratan rentas kita punya structure telinga kita so kita tengok mula-mula sound masuk. Okay, and then B, sound travel through ear canal. Okay, dia masuk dari lubang telinga, and then sound tadi akan vibrate eardrum, dia akan gegarkan kita punya gegendang telinga. Okay, and then dia juga akan vibrate kita punya ossicle dalam telinga ni. Okay, kemudian dia akan pergi kepada sound ripple hair cell. Okay, dalam telinga kita ada dia punya structure dia. Okay, kemudian dia akan bagi ke kita punya saraf lah, auditory nerve conduct impulse to brain. Daripada getaran tadi, saraf kita akan convert dalam bentuk impulse, pergi kepada otak, supaya otak kita dapat translate bunyi apa tu kan. Okay, so sound ni dia kita kata bunyi. So bunyi ni ada bunyi yang kita rasa menenangkan, ada bunyi yang kita rasa tak tenang. Okay, sebab tu ada muzik-muzik yang kita tahu, muzik yang boleh yang jenis berbentuk calm punya muzik kan, yang tenang. And ada juga muzik-muzik yang kita rasa bunyi dia bingit, bising. So dia subjektif lah benda tu kan. Tapi boleh bezakan lah antara muzik yang jenis tenang dan ada muzik yang jenis bising ataupun bunyi Okay, so there is a pleasant sound, there is a noise sound. Okay, so too much volume can permanently damage your ear and hearing. So kalau kita dengar bunyi yang terlalu kuat, okay, dia boleh sampai merosakkan kita punya gegendang telinga, boleh menyebabkan kita punya dera dengar tu berkurangan, atau better lagi kita jadi pekak. Okay, so the perception of loudness depends on the frequency or pitch. Okay, so loudness ni depend on the frequency or pitch. Maksudnya dia sebut pitch tu, kita tahu dia bunyi tu nyaring ke tak nyaring ke. Okay, okay, so kita tengok pula characteristic of sound wave. Okay, so ini adalah high frequency sound wave yang kalau kita convertkan dalam bentuk signal. Yang ini adalah low frequency sound wave. Okay, sound is described in the two characteristic. Yang pertama ialah amplitude. Okay, amplitude yang ni tinggi ni Okay, ni tinggi ni, sorry. Tinggi dia kita panggil dia amplitude. Okay, satu lagi ialah frekuensi. Serapat mana wave ni. Okay, serapat mana. So lagi rapat dia punya wave ni, maknanya frekuensi dia lagi tinggi. Okay,
And kalau muzik, normally untuk low frequency ni kita gunakan untuk sound jenis yang bunyi bass. Bass tu biasanya dia punya frekuensi dia rendah. Okey. Kalau muzik-muzik yang lain tu biasanya frekuensi dia tinggi. Ataupun kalau kita nak bezakan, paling mudah suara lelaki dengan suara perempuan. So suara lelaki normally dia punya frekuensi dia rendah. Suara perempuan ni frekuensi dia tinggi. Okey. And kalau awak tengok penyanyi-penyanyi yang vokal dia memang orang kata hebat, biasanya suara dia adalah suara yang frekuensi dia tinggi. Okey. Kalau suara macam let's say macam Tasri Piramli, itu suara yang low frekuensi. Okey. Contoh so ni adalah technical definition lah apa itu frekuensi. So frekuensi is a measure how many cycle occur in 1 second. Okay, how many cycle occur in 1 second. So cycle tu maksud dia daripada kosong, dia pergi naik ke tinggi, dia turun rendah ni, dia balik ke kosong. Itu adalah 1 cycle. Okay, so kalau kita tengok sini, dekat graf sebelah ni dia ada 1 cycle, 2 cycle, 3 cycle, 4 cycle. Okay, katakanlah timeline ni adalah 1 second. So dalam 1 second dia ada 4 cycle, which mean that this frequency is 4 Hz. Maksudnya Hz ni adalah bilangan cycle dalam 1 second. Okay, kalau contoh daripada sini ke sini dah 1 second. Okay, kita ada berapa cycle? 1, 2, 3, 4. Katakan kita ada 4 cycle dalam 1 second. So ini waveform ni punya frekuensi ialah 4 Hz. Contoh so the more frequent vibration occur, the higher the pitch of frekuensi ni. Ni low pitch, ni high pitch. Okay, so optimally people can hear from 20 Hz to 20,000 Hz ataupun 20 kHz. Okay, so sound below 20 Hz are infrasonic and sound above 20 kHz are ultrasonic. Okay, so if you open the slide, okay, you can click on this link and try to hear to the sound with a different frequency. Okay, okay, now we look at the amplitude. So the amplitude is the maximum displacement of a wave from an equilibrium position. Equilibrium position ni maksudnya yang keadaan yang semasa tak ada bunyi ni, kosong. Okay, and then bila wave tu start propagate, dia ada naik tinggi ni kan. So jarak ni kita panggil dia amplitude. So amplitude ni normally dia ada on positive side and also negative side. Nah, yang tengah-tengah dotted putih ni biasanya kosong. Okay, dia ada pergi yang positif and dia ada turun yang negatif. So kalau bunyi tu bunyi yang perlahan, bermakna dia punya amplitude dia rendah. Okay, kalau bunyi tu adalah bunyi yang kuat, bermakna amplitude dia tu tinggi. Okay, so dalam application harian, okay, bila awak kuatkan bunyi sama ada di TV, di radio, di handphone sebagainya, itu adalah salah satu contoh awak tinggikan amplitude sound wave. Maknanya dia punya frekuensi bunyi sama. Okay, kalau suara yang saya ni awak dengar suara saya, dia mungkin ada bunyi yang kuat dan bunyi yang rendah. Okay, tapi suara tu tone dia sama. Jadi tone tu merujuk kepada frekuensi, and kuat tak kuat tu merujuk kepada amplitude. Okay, kalau tone suara saya jadi semakin nyaring, bermakna frekuensi suara saya semakin tinggi. Okay, tapi kalau awak dengar in term of kuat ataupun slow suara itu adalah in term of amplitude. Okay, using sound in multimedia. Okay, so you need to know how to make sound, how to record and edit sound on the computer, how to incorporate sound into your multimedia project. Okay, and normally you use sound as a background music, you use sound as a sound effect, and you use sound as a narration. Okay,
So ini banyak orang pakai muzik sebagai background, muzik sebagai sound effect, bunyi kaca pecah, bunyi water drop dan sebagainya. Okay, and then also narration. Contoh ada muzik-muzik yang dalam drama, dalam filem, tengok ada dia punya background seperti orchestral music dan sebagainya untuk support the storyline. Okay, so sambungan. Okay, system sounds are assigned to a various system events such as startup and warning and among others. Okay, so Macintosh provides several system sound options such as a glass, indigo, and also laugh. Okay, in Windows, available system sound include start, chimes, and chord. So WAV ni adalah format je lah, format WAV. And the multimedia sound is either digitally recorded audio or MIDI. MIDI tu nama penuh ialah Musical Instrument Digital Interface Music. Okay. So contoh MIDI ni adalah kalau kita biasa gunakan iPad. So iPad ni dia ada satu apps yang dalam tu dia ada banyak alat muzik. Okay. Dan awak boleh buat dia punya susunan muzik tanpa perlu menggunakan alat muzik yang sebenar. Okay. Normal kalau awak nak test buat lagu kan, so bila kita nak buat lagu, normally kita perlukan pemuzik yang boleh mainkan alat muzik. Tapi dengan menggunakan software ni, okay, you can actually arrange your music arrangement, okay, by yourself. Okay. Maknanya kalau awak mahir in term of note, gitar, piano dan sebagainya, you can do your own music arrangement using only iPad. Okay, tak perlukan pun alat yang sebenar. Okay, you just need to have the, kita panggil apa lagu tu punya note lagu tu punya note, okay, key dia apa semua kan. Then kita tahu dekat mana kita nak punch dia punya masuk muzik tu, so kita boleh buat kita punya music arrangements ni lah, normally and in MIDI format. Okay, so most computer have sound ready to use. So normally dekat Windows kita pergi control panel, kita tengok sound. So Windows system sounds are wave file in the window media director. Okay. And then Mac and Windows have built-in sound recorder. Okay. So kita boleh record kita punya sound sendiri dekat Windows ni. And in fact sekarang ni banyak lah pun apps yang boleh record sound. So instead of record, sekarang ni ada pula software yang kita boleh edit and mix. Okay, maknanya kita record suara kita record suara kawan kita, and then kita boleh masukkan suara tu dalam satu timeline yang sama. Okay, kita record, kita cakap asing, kita cakap asing, kawan kita cakap asing. Tapi masa edit kita boleh overlapkan kita punya recording file tadi supaya dia seolah-olah dua orang tengah bercakap serentak. Kita boleh dengar balik dua orang bercakap serentak. Itu contoh kita edit. Okay. And then kita boleh buat simple splicing and assembly. Kita boleh cut, kita boleh susun. Okay, kita boleh buat increase the volume. Kita boleh speed off, kita boleh lajukan kita punya percakapan. Okay. And then kita boleh reverse the sound. Kita boleh add echo effect. Kita cakap hello, dia akan jadi hello, hello, hello. Ada bunyi berterutan di belakang. Okay, and then some XP version also provide wave to MP3 conversion. So lepas kita dah edit tadi, kita potong lah, kita edit pun semua, kita boleh tukarkan kepada format MP4 ataupun format audio yang kita boleh dengar dekat kita punya digital device. Contoh kalau tengok screenshot ni pun, ni tunjuk macam ni Windows lama punya. Okay, maknanya daripada zaman dulu pun dah ada dah apps ni. Cuma sekarang ni dia ada lagi advance lah. Okay.
So ni contoh macam mana kita buat sound conversion. Okay, contoh macam mana kita buat sound conversion. Okay, so dekat sini dia minta kita try open sound recorder. Okay, kalau kita search ada tak sound recorder. Kalau dalam Windows sekarang ni mungkin dia akan keluar sebagai voice recorder. Okay, dia akan keluar sebagai voice recorder. So awak boleh try lah. Try play around dengan apps tu. Okay, so saya tak tunjuk lah kat sini Okay, and then dalam slide ni juga dia ada tunjuk simple of mid file, which is kita boleh play ni. Okay, so dalam video ni awak takkan dengar lah bunyi dia, kecuali kalau awak buka slide ni dan awak play sendiri So mid file ni adalah satu muzik ataupun video adalah satu audio file, muzik ataupun audio file. Okay, so ni adalah penerangan berkenaan dengan MIDI. Okay, so MIDI ni dia punya full name ni lah Musical Instrument Digital Interface. Okay, it's a communication standard developed in 1980s for electronic instrument and computer. Okay, so in fact kalau saya tak sure awak tahu tak. Okay, kalau dulu telefon dulu okay, yang kita kata jenis macam 3315 semua tu, yang bunyi dia bunyi nyaring kan. Lepas tu dia ada transition kepada handphone yang ada skrin warna. Okay, and bila handphone ada skrin warna, of course kita kata company yang buat telefon ni nak dia punya ringtone tu pun kalau boleh ada muzik seolah-olah muzik sebenar. Okay, jadi pada waktu tu format ringtone tu adalah MIDI. Okay, format ringtone adalah MIDI, yang mana bila orang call kita dengar bunyi muzik tu, bunyi muzik yang real, muzik yang clean. Okay, instead of bunyi macam telefon dulu lah 3310 kita pakai 33 sekupang 3315. Okay, so MIDI is a series of musical instruction. It is music stored in numeric format. Okay, so it allow instrument from different manufacturer to communicate. So depend on both quality of the instrument and the sound system. Quality depends on the end user device rather than on the MIDI device and is device dependent. So maknanya kalau kita nak dengar muzik tu clean ke sharp ke tak, dia bergantung kepada kita punya device, kita punya speaker. Okay, sebab MIDI ni adalah digital format. Okay, MIDI ni adalah digital format. So kalau awak letak pasang MIDI ni dekat speaker yang cuma ada stereo left and right speaker, mungkin awak takkan dengar dia punya bass. Okay, tapi kalau awak beli speaker yang ada right speaker, left speaker and also ada satu lagi subwoofer, then baru awak boleh dengar dia punya bass. Okay, ataupun yang moden sekarang ni kita ada sistem audio 2.1, which is left right plus subwoofer. Kita ada 5.1, kita ada front left right, kita ada pula surround left right, and kita ada satu subwoofer. Yang paling banyak kita ada 7.1 punya format. Maknanya ada 7 speaker plus satu subwoofer. Okay, okay, and then not easily used to playback spoken dialogue. Biasanya MIDI ni dia hanya digital format regarding musical instrumentation. Dia bukan vocal ataupun voice punya format normally So since there are small, MIDI file embedded in web page load and play promptly. Jadi format MIDI ni dia jenis file yang ringan yang kecil, so dia boleh letak dekat dalam kita punya HTML ataupun website. Okay, sebab dia punya file dia tu ringan. Okay, so length on the MIDI file can be changed without affecting the pitch of the music or degrading audio quality. Okay, so working with MIDI require knowledge of music theory.
So nak create MIDI ni macam seperti tadi, awak kena ada teori lah berkenaan dengan music, okay, regarding the instrumentation, musical instrument dan sebagainya. So creating MIDI, okay, score require knowledge of music and some talent, ability to play a music instrument, supaya kita tahu note instrumen-instrumen tu yang mana yang bass tinggi, yang mana yang frekuensi tinggi dan sebagainya, tone dia, okay, melodi dia, okay, and then sequencer software, okay. So kalau awak play muzik, awak akan dapati muzik ni dia seolah-olah dia ada dia punya rhythm. Dia ada dia punya rhythm dia. Okay, rhythm dia which mean that dia punya timing lah. Dia punya timing dia. Kalau kita dengar muzik tu adalah hasil campuran beberapa musical instrumentation. Dan kalau awak dengar dengan lebih detail, kalau kita tengok ada bunyi gitar, kita asingkan bunyi gitar tu, kita nampak bunyi gitar tu dia ada dia punya rhythm dia. Okay, and then selepas bunyi gitar dia ada bunyi drum, pun dia ada dia punya rhythm dia, rentak dia. Okay, yang mana hasil combination antara gitar, drum dan sebagainya tadi, dia akan hasilkan satu lagu yang kita dengar lah. Okay, dan yang dia kata sequencer ni maksudnya dia punya rhythm tu lah. Macam mana kita letak bunyi-bunyi tu, and bila kita play bunyi tu sekali, kita dengar, okay, ni adalah muzik yang pada kita mungkin ada orang kata best, ada orang kata tak best. Itu adalah subjektif lah. Okay, kemudian kita ada sound synthesizer, okay, built into PC board, add-on for Mac. So MIDI can synthesize over 100 instrument. So MIDI ni dia boleh synthesize over 100 instrument. Maksudnya mungkin dalam program tu dia ada bunyi gitar, dia ada bunyi piano, dia ada bunyi trumpet, dia ada bunyi saxophone dan sebagainya. Okay, so setiap alat tu pula dia ada tone yang berbeza. Maknanya kalau dia boleh simpan sampai 100 alat, okay, dia ada data dia daripada bunyi yang tone tinggi sampai yang tone rendah, daripada key tinggi sampai key rendah. So in making MIDI audio, okay, you will need a sequencer software, okay, a sound synthesizer, a MIDI keyboard or device, and then the ability to play the piano and the music background or higher expert. Okay, and then kita tengok pula digital audio. So digital audio represent a sound stored in a thousand of numbers or sample. Digital data represent the loudness at discrete slice of time. Okay, it is not device dependent and should sound the same each time it is played. Okay, so it is used for music CDs. Okay, and then the three sampling frequency most often used in multimedia are CD quality, which is 44.1 kHz, 22 kHz and 11 kHz. Ini adalah contoh dia. Okay, and the number of bit used to describe the amplitude of sound wave when sample determine sample size. So normally kalau kita tengok sound file tu, dia ada number of bit ni, lagi tinggi bit dia, lagi clear dia punya bunyi, lagi clear dia punya bunyi, lagi significant dia punya bunyi bass. Okay, and kita kata bunyi dia lagi berkualiti lah. That's why kalau kita download let's say MP3 file, kadang-kadang untuk satu lagu yang sama, kita tengok ada satu file ni size dia 10 MB. Okay, and ada satu file ni lagu yang sama tapi 5 MB. So perbezaan size tu adalah disebabkan in term of dia punya quality lah. Okay, dia punya quality dia. Normally number of bit ni, number of bit ni akan menentukan dia punya size file tersebut. Okay, the value of each sample is rounded off to the nearest integer. Okay, and then kita tengok pula preparing digital audio. Okay, kita ada balance file size versus quality. Kita ada set recording level and also edit the recording. Okay, and then balance file versus quality to calculate file size in bytes. Okay, ini
lebih detail lah, but normally in the modern software, benda ni dia banyak jadi secara background. Apa yang kita nak adalah kita nak dengar dia punya output. Okay, so untuk normal people yang normally dia tak ada knowledge berkenaan dengan audio tapi dia tahu guna software, dia edit je. Okay, dia edit je sound tu, as long as dia akan test banyak kali. Kalau dia ubah setting ni, what happen to the audio file. Okay, dia ubah setting ni pula, what happen lagi. Okay, sama ada bunyi dia lagi sedap ke, lagi nyaring ke, lagi noisy ke apa. So dia akan try and error until dia dapat bunyi yang dia rasa okay. Sebab bunyi ni dia orang tak apa, subjektif. So yang kita tahu, kalau kita kata bunyi ataupun speaker ni dia ada jenis mono. Mono ni maksudnya sampling rate ataupun duration recording is in second. Okay, dia kali satu. Maksudnya kalau kita ada dua speaker tapi bunyi tu adalah jenis mono, kedua-dua speaker tu akan keluarkan bunyi yang sama serentak. Okay, if we have two speaker, kita ada speaker A, okay, kita ada speaker B. So A dengan B ni dia akan bunyi serentak dia punya getaran dia. Tapi kalau jenis stereo, dia ada beza antara speaker di sebelah kiri dan speaker di sebelah kanan. Okay, so efek dia kalau kita buka, let's say awak dibuka YouTube, awak boleh type stereo sound effect. Okay, awak cuba type stereo sound effect. Okay, dan ada contohnya dia bagi video kereta F1 lalu. So awak boleh dengar bunyi tu macam dia travel daripada speaker sebelah sini, dia pergi ke sebelah sini. Okay, itu menunjukkan ada stereo effect. Okay. So dalam audio ni, kalau kita nak buat dia punya editing, okay, antara term-term yang biasa dia guna pakai ialah trimming. Okay, trimming ni kita trim lah daripada yang panjang kita pendekkan. Okay, splicing kita cut, bunyi tu kita potong. Okay, splicing and assembly, kita cut, kita cantum. And then volume adjustment, kita tinggikan atau kita rendahkan bunyi. And then working on multiple track. Okay, working on multiple track. Maksudnya kita ada 2-3 bunyi serentak dalam satu timeline yang sama. Okay, and then kita ada format conversion, sama ada nak tukar dalam bentuk MP3, AAC ke ACC tak saya format bunyi lah. Okay, and then resampling ataupun downsampling. Sampling tadi ni yang frekuensi tu. Okay, yang frekuensi sama ada 44 kHz ke apa kan. Sama ada kita nak maintain dia 44, kita nak downgrade dia kepada 22. Okay, and kita ada fade in and fade out. Okay, fade in maksudnya bila bunyi tu start, dia bukan start terus tinggi bunyi dia. Dia akan start makin slow, dia akan slow, dia makin tinggi. Okay, and then fade out ni, daripada bunyi kuat, dia makin slow. Okay, kemudian kita ada equalization. Okay, equalization. So kita boleh play around dengan kita punya frequency spectrum. Okay, so kalau kita pernah tengok equalizer, okay, dia ada beberapa knob yang kita boleh adjust. So satu knob tu mewakili satu frequency spectrum. Okay, and then kita ada time stretching. Kita ada digital signal processing, and kita ada reversing sound. Okay, kita tengok advantage and disadvantages of MIDI and digital audio. Okay, so when to choose MIDI data? Okay, bila kita nak guna MIDI ni? So MIDI ni kita guna bila if you don't have enough RAM memory or bandwidth for digital audio. Okay, and then if you have high quality sound source. Okay, and then if you have complete control over the playback hardware, and if you don't need spoken dialog. So maknanya dia memerlukan RAM yang rendah saja, and then bunyi dia, kualiti dia tinggi sebab dia memang bunyi muzik semata-mata. And then kita punya hardware, maknanya kita punya sound kita tu, speaker kita tu boleh bagi bunyi tu clear, crisp. Dia punya term dia crisp.
Okay, and then music tu adalah purely music, tak ada bunyi noise, tak ada bunyi dialog ke belakang. Maknanya dia adalah purely digital punya music. Okay, so when to choose audio, digital audio pula. Okay, so kita pilih digital audio bila if you don't have control over the playback hardware. Okay, if you have the computing resources and bandwidth to handle the larger digital file, and if you need a spoken dialogue. So maknanya kita nak just play je file tu, dan kita boleh gunalah digital audio. Any speaker pun boleh guna. Okay, and then kita ada processor yang boleh translatekan file tadi supaya bunyi tu dapat dengar dengan jelas. Okay, and normally digital audio ni adalah audio yang ada suara. Okay, ataupun audio musikal tanpa suara tapi yang jenis dirakam. Dia bukan yang dibuat melalui digital. Okay, contoh ada satu band ni dia play music instrumental, dia hanya play piano je. Okay, and then awak record. So file yang awak record tu normally adalah digital audio. Okay, kita tengok pula file size versus quality. So audio resolution determine the accuracy which a sound is digitized. Okay, so more bits in the sample size produce a better quality and last file. So kalau kita tengok satu file music ni, okay, kalau kita buka dia punya properties ni, kita tengok detail, kita tengok dia 128 bits ke 192 ke, which means that the higher the bits, the better the quality. Okay, and then stereo recording are more realistic and require twice as much storage space and playback time. Okay, so bila kita nak record stereo ni, normally mic yang kita gunakan tu biasanya dia akan ada dua, satu satu left, satu lagi right. Okay, biasanya kalau kita nak record stereo lah. Kalau mono ni, contoh macam mic yang saya tengah pakai sekarang ni, ini dia akan record mono audio. So kalau awak playback dekat stereo speaker, both speaker akan simultaneously play suara yang direkodkan. Okay, dia tak ada bunyi yang left right. And then mono file tend to sound flat. Maksud flat tu kita tak dengar variation antara left and also right. Okay, so kat sini dia kata kita boleh edit kita punya audio tu, ataupun kat sini dia kata Apple QuickTime Player Pro provide for primitive playback and editing. Sonic Foundry SoundForge is a more serious sound editor. Ini contoh software dia. Okay, and then this can be used to trim, splice, volume adjustment and format conversion, as well as special effects. Okay, kita boleh gunakan juga free software, contohnya Audacity. So dekat Windows ni kita boleh download Audacity. So software Audacity ni adalah software yang dah memang lama digunakan. So kalau awak download Audacity ni, mungkin dia punya, kita panggil dia graphical user interface lah. Gambar dia punya Windows tu mungkin nampak lama sikit compare dengan software-software yang baru, tapi function dia masih lagi relevan. Okay, so dekat sini ada link macam mana kita nak gunakan untuk Audacity. Okay, so a sound file format is a recognized methodology for organizing data bits of digitized sound into a data file. Okay, so on the Macintosh, digitized sound may be stored as a data file, resources, or applications such as IAFF or IAFC. So in Windows, digitized sound are usually stored as a WAV file. So bezalah kalau awak buat dekat Apple punya komputer, format dia mungkin lain. Kalau buat dekat Windows punya komputer, format dia lain lah. Format dia selepas edit. Okay, tapi sekarang ni modern, kita boleh convert output kita boleh convert. So both can use MIDI file. Sama ada awak dekat Windows boleh, dekat Macintosh pun boleh gunakan MIDI file.
Okay, kita tengok pula CD-ROM ataupun Cross-XA Extended Architecture format enable several recording session to be placed on a single CDR ataupun recorded disk. And then a linear pulse code modulation is used for read book audio data file on consumer grade music CDs. Okay, if you ask me, saya pun tak tahu benda ni. Okay, tapi ni cara kita nak store lah. Okay, cara kita nak store digital file tadi ke dalam kita punya storage device. So sound for the World Wide Web, www, kita punya web page lah, paling senang. Okay, so to play MIDI sound on the web, okay, wait for the entire file to download and play it with a helper application. Okay, and then stream the file, storing it in the buffer and playing it while download. Okay, streaming is dependent on the connection speed. Flash allows sound to be integrated in the multimedia presentation controlled by button and save as a MP3. Okay, so dalam web page ni ada macam-macam cara lah yang sekarang ni. Even by click kita boleh dengar bunyi, ataupun kita buka je file tu, ataupun kita buka je page tu, dia akan automatically bunyi. Okay, and then kita tengok adding sound to a multimedia project. So decide what sound will you need and include them in the storyboard or cue sheet. Okay, kalau kita edit video ke lagu apa yang kita nak gunakan, kita kena decide. Okay, so decide whether to use MIDI or digital audio. Okay, kalau kita nak masukkan bunyi music background saja dan kita nak bunyi tu memang clear, it is better to use MIDI file. Okay, tapi kalau contohlah awak minat satu lagu ni, tapi awak nak cari file MIDI dia, so sangat susah. Yang banyak cuma ada digital audio saja. Okay, biasanya MIDI ni adalah original file daripada tempat yang composer tu keluarkan dia punya muzik. Biasanya tu MIDI file lah. Tapi kalau awak download daripada YouTube ke, awak ambil daripada Apple Store ke apa, itu biasanya dah digital audio. Walaupun bunyi muzik tu adalah bunyi muzik instrumen saja, tapi format dia adalah jenis digital audio, dia bukan MIDI. Okay, and then if you are required to source material, okay, you can either record ataupun beli. Semua ini yang secara official lah, maknanya if you want sound to be in music, okay, maknanya record sendiri. Okay, awak main alat muzik record, ataupun kena beli, sebab muzik tu bukan kita yang buat, jadi kena beli. Okay, tapi sekarang ni orang boleh download sesuka hati je, sebab banyak apps yang boleh download. Okay, and then kita boleh edit the sound. Okay, kita boleh edit the sound. Edit tu macam tadi lah, awak nak potong, nak pendekkan, nak kuatkan pun boleh. And then test the sound to be sure that they are timed properly. So bila kita letak kita punya music dekat kita punya dalam video presentation, let's say kita nak dia play waktu bila, jadi kita check timing dia betul-betul. Okay, so kita tengok pula professional sound. Okay, so bila sebut professional sound ni, okay, even untuk sound pun for your information, okay, dia ada position yang ataupun jawatan yang kita panggil dia sound engineer. Kita ada sound engineer. Okay, maknanya dia memang expert lah bahagian sound ni. So kita tengok pula untuk ni, compression techniques reduce space but reliability suffers. Maknanya muzik tu kita boleh compress kan untuk kita kurangkan dia punya size dia. Let's say daripada 10 MB kita nak jadikan dia 3 MB. Okay, kita boleh compress, tapi bunyi dia akan rendahlah dia punya kualiti. Kalau yang 10 MB tu bunyi bass dia clear, dia punya sampling dia clear, tapi bila kita tukar dia kepada 3 MB, okay, kalau kita dengar betul-betul muzik tu, mungkin bunyi muzik tu dah jadi macam nipis, kemudian ada noise dan sebagainya. Okay,
So space can be conserved by downsampling or reducing the number of sample slice taken per second. Okay. So selain daripada compression tadi, ada juga yang kita boleh buat resampling lah. Kita boleh buat resampling. Okay. Tapi bila resampling ni pun dia punya detail of the music, kalau telinga yang sensitif tu, dia akan perasan bunyi tu adalah bunyi yang di resamplingkan. Okay. Sebab bila kita resampling, bismillah dia akan menurunkan that music punya resolution. Bukan gambar je ada resolution, muzik pun ada resolution, which is muzik pada resolution ni menunjukkan kepada dia punya sampling rate. And then file size of digital recording in byte is equal to sampling rate times the duration of recording in second. Okay, and then time bits resolution divide by 8 and then time the number of track. Okay. Okay, kita tengok pula advanced sound management. Okay, so scripting language such as OpenScript. Okay, dia tulis toolbox, lingo, okay, or ActionScript such as Flash provide better control over audio playback and then require some programming knowledge. And then production tips. Okay, so Wong's law of minimums. So there is an acceptable level of adequacy that will satisfy the audience. If you handle microphone is good enough to satisfy you and your audience, conserve your money and energy. Okay. So maknanya macam saya kata tadi lah, sound ni dia subjektif. Okay. So dia kata kat sini lah, kalau dia kata kalau awak handle awak punya mikrofon tu bagus, okay, maknanya sound tu dah tak perlu edit dah. Okay. Sebab tu kalau awak tengok bila penyanyi, dia menyanyi, ada time masa dia nak joget kuat, dia akan jauhkan sikit mic dia daripada dia punya mulut, so that bunyi tadi tidak akan jadi pecah dekat mic. So maknanya mic tadi akan capture bunyi tu just nice. Okay, dia dapat tangkap yang higher note tapi with a lower amplitude sebab jauh daripada dia punya mic ni. So that sampling tadi tak akan pecah. So macam mana cakap so detail, maknanya kita nak jaga supaya mic tu be able to capture the sound without disturbance lain lah. Okay. Okay, recording on media yang tidak mahal, yang murah, rather than directly to this prevent the hard disk from being overloaded with unnecessary data. Okay, the equipment and the standard used for the project must be in accordance with the requirement. Sound and image synchronization must be tested at regular interval. Okay, ni production tips ni, maksudnya macam mana awak nak embedkan sound lah dalam kita punya sistem. Okay, sebab tu kalau kita tengok alat-alat yang berkaitan dengan muzik ni, contoh brand yang paling mahal lah, awak tengok Sennheiser. Sennheiser ni biasanya even kalau awak nak beli dia punya earphone pun harga dia mahal lah. Ataupun awak dengar brand Bose, B-O-S-E. Okay, itu ada contoh-contoh brand yang device dia memang mahal. Okay, ni audio recording. Macam mana kita nak record kita punya audio, sama ada gunakan CD, VCR tape ataupun digital audio tapes. Sekarang ni dah tak ada orang pakai dah. Okay, and then create a good database to organize your sound, noting the counter and content. Okay, so bila kita record sound ni, kita kena susun dia punya file kita tu, dengan cara kita buat tagging, rename dan sebagainya, supaya kita senang kita nak tahu. Sebab bila kita tengok file, okay, kita hanya nampak nama file, kita tak tahu bunyi dia macam mana. Jadi kita kena play dulu baru kita tahu. Okay, jadi nak
nak tentukan bunyi tu bunyi mana, bunyi chorus ke, bunyi intro ke. So dekat tagging tu penting. Kita rename lah lagu tu. Song A intro, song A let's say chorus. So that bila kita tengok kita tahu. Okay, tak adalah kita nak kena buka play tu, kadang-kadang lambat Okay. And then testing and evaluating. Delaying a fast machine is needed to sync with animation. Okay. So kalau kita masukkan lagu ni dalam kita punya timeline editing, kita boleh scratchkan kita punya timeline tu, so that wave tu kita nampak lagi besar. Okay, jadi kita senang tahu kita nak cut dekat second yang mana, saat ke berapa kita nak cut. Okay. And then copyright issues. Okay, sekarang ni banyaklah copyright issues. Kalau awak buat satu video slideshow katakan, okay, kemudian awak letak lagu yang awak ambil daripada mana-mana, awak letak as a background and awak upload ke YouTube. Okay, so bila awak upload ke YouTube, lagu tu adalah lagu orang lain, without permission, without copyright, and YouTube akan hantar satu email lah, which is dia panggil copyright strike. Dia akan beritahu lagu yang awak gunakan tu adalah lagu yang ada copyright. Okay, jadi untuk YouTuber yang menggunakan lagu yang ada copyright ni, dia takkan dapat duit daripada video tersebut sebab dia menggunakan lagu copyright. Okay. And then securing permission for the use of sound and music in the same as for image. Selain daripada sound tadi, image pun ada juga copyright. Maknanya contoh macam logo UiTM. Okay. So logo UiTM hanya untuk UiTM sajalah. Mungkin boleh digunakan sebagai student boleh gunakan untuk dia projek dia sebagainya. Tapi kalau nak gunakan untuk buat macam viral ke, konten apa ke, so UiTM ada hak lah untuk saman sebab logo tu adalah logo yang ada copyright, tidak boleh digunakan sesuka hati. Okay, contoh macam awak mungkin bila kerja nanti awak nak buat satu produk, kemudian awak tempel logo UiTM kat situ, itu contoh copyright punya isu lah. Okay. And then can buy royalty free digital sound clip. So kalau awak nak lagu yang tak ada copyright, okay, awak boleh buka kat YouTube, tengok contoh lagu yang dia tulis free copyright. Tapi kadang-kadang dia tulis je free copyright, bila kita guna ada juga yang YouTube bagi notice kata ada copyright issue. Okay, so kena check lah. And then do not use someone original work without permission. Ini adalah kita punya etik. Kita punya etik, jangan gunakan hasil kerja orang lain without permission. Okay, so ini summary dia. Okay, so vibration in the air create wave of pressure that are perceived as sound. Okay, bunyi getaran di dalam udara kita translate dia sebagai bunyi. And then a multimedia system sound is digitally recorded audio or MIDI. Okay, and then digital audio data is the actual representation of a sound stored in the form of sample. Okay, MIDI is a shorthand representation of music stored in numeric form, and then digital audio provide consistent playback quality. MIDI files are much smaller than digitized audio. MIDI is a device dependent digital audio, and MIDI is a device dependent, okay, but digital audio is not. Okay, and then MIDI file sounds better than digital audio file when played on the high quality MIDI device. Okay, so that is all for chapter 4 regarding the audio. Okay, so hopefully you can understand, okay, sedikit sebanyak berkenaan dengan audio. Okay, walaupun tak detail, kadang-kadang dah biasa guna dah. Okay, dah biasa buat dah edit audio apa semua ni, cuma teori behind the audio tu kita tak tahu. Okay, so I think that is all for the video. Okay, so thank you very much.